Hai kawan-kawan, hari ini kita nak masak hati ayam berempah ya. Bahan-bahan dia ni 1 kilo ayam, hati dah direbus ya. Ni 5 sekawan ya. Bawang dalam 2 biji kecil, ni halia dengan bawang merah, bawang putih kisar ya. Ni daun salam, tomato 1 biji, daun kari. Ni rempah ya, rempah kari daging ya. Daging ke ayam ke apa-apalah. Okey, sekarang kita boleh tumis ya. Okey, sekarang kita tumis 5 sekawan ya. Okey. Daun salam, bawang merah yang dipotong. Okey, bias sekejap ya. Lepas tu kita boleh masukkan bawang kita ya. Okey, kita boleh masukkan tomato sekarang ya. Okey. Bawang kisar dalam 3 sudu ya. Bawang kisar, halia dengan bawang putih. Okey, biar ditumis sikit. Okey kita tutup sekejap ya. Okey, sekarang kita buka tutup dia. Okey, kita masukkan daun kari. Okey, rempah ayam ya. Apa-apalah, ayam ke daging ke, atau nak giling pun boleh. Kalau nak giling, guna 1 sudu teh jintan manis, 1 sudu teh jintan putih. Ketumbar dalam 2 sudu besar, cili dalam 5 ke 6. Lepas tu goreng tanpa minyak. Lepas tu kita blender kan dia. Taut serbuk kunyit sikit. Lepas tu buat masaklah. Nak masak ayam berempah ke apa-apa yang guna rempah. Masuk air sikit ya. Okey, biar air dia melegak. Lepas tu keluar minyak sikit, baru kita masukkan hati ayam ya. Hati ayam sebab dah rebus, kita boleh masuk kemudian. Kalau kita tak nak rebus hati ayam tak apa. Kalau tak nak rebus hati ayam, kita kena goreng hati ayam dengan minyak, lepas tu baru masukkan bawang putih, bawang merah semua. Tapi kali ni aunty nak tunjuk cara yang macam ni punya. Yang ni macam senang sikitlah, cepat sikit. Hati ayam dah rebus, jadi ni cepat sikit. Kalau tu hati ayam akan recik-recik. Siapa yang baru nak masak, dia orang takut nak masak, nanti dia akan keluar minyak yang banyak. Sorry, dia akan recik-recik. Kami minyak dia kena kat tangan kita. Okay, biar dia melegak sekejap ya. Okey, ini garam dalam 1 sudu besar ya. Kalau tak cukup kita boleh bubur lagi ya. Okay, sekarang kita boleh masukkan hati ayam ya.
Okey, hati ayam dah siap masak dah. Kita boleh keluarkan sekarang. Okey, minyak dah keluar. Okey, hati ayam dah siap dah. Kita boleh makan dengan nasi putih, roti ataupun apa-apa yang kita suka, canai ke apa-apa. Okey, kita jumpa di masakan lain. Bye.